Ha, ni pesan sungguh-sungguh. Syekh pesan, saya pesan kat tuan-tuan. Tuan-tuan, tolong subuh, maghrib, lepas habis bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaki jangan angkat lagi. Kaki jangan ubah lipat lagi. Biar duduk dalam tayat akhir tu, dah bagi salam tu, duduk lu ke tu. Buat apa? Istighfar 3 kali. Baca la ilaha illallah yang macam kita baca pagi tadi 10 kali. Allah ampun 10 dosa. Allah tulis 10 kebaikan. Allah angkat 10 darjat. Kalau daripada la umur haji, umur hajah 40, Allah takdir meninggal umur 80, daripada la 40 tahun, setahun ada 365 hari, setiap hari sekali sembahyang subuh, lipat kaki tu jangan lagi duduk, kekal duduk, baca zikir sampai 10, tuan-tuan bayangkan berapa darjat tuan-tuan Allah Ta'ala angkat ke akhirat. Pulun pahala hak tu ya. Tapi dia ada syarat dia, jangan lipat kaki. Duduk. Ha ni dia tengok atas kan, nampak atas kan. Tuan-tuan duduk tu, tayat akhir lu duduk tu. Ni kursi ni kuat kan? Hampa rebah aku, hampa memang buat naik aku lah. Duduk tayat akhir lu duduk tu. Ni sebab Syekh Nuruddin tunjuk semalam. Saya duduk depan, duduk tepi. Saya tengok, saya cerita kat tuan-tuan, macam sebiji macam yang Syekh buat. Duduk tayat. Innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jangan ubah lagi. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tu bila habis 3 kali. La ilaha illallah wa la syarika la lahu mulku wa lahu hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca la ilaha illallah tu 10 kali. Kemudian Allahumma ajirna minan nar 7 kali ataupun apa 7 kali ataupun Allahumma ajirni. Ajirni boleh, ajirna boleh. Lepas tu pusin. Untuk tu imam pusing menghadap orang belakang. Pasal apa? Tadi semayang jadi tu imam. Mana ada orang lebih mulia daripada tu imam. Tapi lepas bagi salam dah tak jadi tu imam. Maka ada ramai orang tua belakang saya. Saya kena hormat orang tua. So, tadi kan duk menghadap belah ni kan? Apa tu pusing? Pusing belah sana lah. Saya pun duk main kursi macam ni seronok juga kadang-kadang. Kan duk lupa ni kan? Duk ni? Apa tu tadi pusing? Bangun tu pusing. Pusing-pusing kaki tu semua. Mai duduk menghadap lagu ni. Hak yang tuan-tuan duduk belakang, boleh bersila lah, boleh buat apa lah. Baru ubah kaki. Masa Allahumma ajirna minana. Apa Nabi kata? Ingat, saya ulang sekali lagi. Kita tak pakai hak ni, kita pakai yang ni. Tuan-tuan percaya dengan Nabi, tuan-tuan buat. Apa dia? Dituliskan 10 kebaikan. Diampunkan 10 dosa. Diangkatkan 10 darjat dah. Buat tu ya. Tadi tuan-tuan kira berapa saat kita buat? Saat ya. Tak sampai 1 minit. Angkat.